Jadi di sini antara pengajarannya, salah satu metodologi dakwah ialah menggunakan mujadalah. Mujadalah, argue. Ingat surah 16 125? Ingat, alhamdulillah. Jangan lupa ayat. Lirik lupa tak apa. Jangan lupa ayat. So Allah Subhanahu wa taala yang memberitahukan kepada kita dalam surah 16 125 tiga metodologi dakwah. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sabili rabbik. How? Bagaimana? Yang pertama bil hikmah. Yang kedua wal mau'izatil hasanah, dan yang ketiga wajadilhum billati hiya ahsan. Wajadilhum billati hiya ahsan. Itu dia metodologi yang ketiga. Ini pengajaran bagi kita dalam berdakwah. Kita mesti punya kemampuan untuk bermujadalah, discussion, dialog, berargue, tetapi billati hiya ahsan, dengan cara yang baik. Maksudnya dengan cara yang baik itu, dialog itu mesti firstly ialah orang yang berdialog itu mesti alal basirah, mesti ada ilmu. Tak ingat ke surah 12 108? Tak ada jawapan, tak faham bahasa saya. Okey. Ayuh. Jadi yang pertama dalam berdialog itu mesti ada basirah. Mesti ada basirah. Apa arti basirah? Ilmu yang memadai. Okey, basirah tu ilmu yang hak dalam berdialog. Artinya orang yang berdialog itu mesti ada ilmu, mengetahui apa yang nak didiskusikan itu. Okey. Kemudian termasuk bermujadalah dengan cara yang baik ialah menggunakan bahasa yang baik, bahasa yang disebut qaulan layyina, kan, dalam surah 20-44 itu. Qaulan layyina, surah 20 ayat 44, surah 3 ayat 159. Itu qaulan layyina, bahasa yang lemah lembut. Okay. Itu termasuk billatihi ahsan. Jangan menggunakan bahasa yang apa? Yang kesat, lagi kasar. Itu makanya Allah mentarbiah baginda dalam Ali Imran 159 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatim minallah linta lahum. Linta lahum. Kamu menjadi orang yang punya karakter lemah lembut. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Sekiranya kamu apa? Bersikap apa? Keras, cakap kesat dan kasar, lari mereka. Lari semua orang. Maka tengok di dalam dakwah mesti menggunakan qaulan layyina. Itu termasuk billatihi ahsan. Kemudian termasuk billatihi ahsan ialah akal, kepala boleh panas, dia meletup keluar asap tak apa, tapi hati tetap sejuk. Okay? Ini billatihi ahsan. Jangan terbalik. Kalau kita discussion hati yang meletup darah pun terus naik, turun, naik, gagal dalam berdakwah. Akhirnya yang jadi mangsa meja. Pecah meja. Ditumbuknya kemudian menyingsingkan lengan baju. Orang macam awam masih kena sebiji dahulu. Jadi mata dia berubah dari hitam jadi biru nanti. Nah ini termasuk billatihi ahsan. Jadi mujadalah adalah salah satu di antara metodologi dakwah. Tetapi kita tidak boleh bermujadalah dengan orang yang zalim ya. Dengan orang yang zalim tidak boleh.
Saya ingin juga merujuk satu ayat yang lain dalam surah Al-Ankabut. Surah 29 ayat 46 itu. 29 46. Okey. Sudah jumpa ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Apa ya ayatnya? Wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum. Tengok. Wa qulu amanna billadzi unzila ilaina wa unzila ilaikum ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. Wala tujadilu ahlul kitab illa billati hiya ahsan. Jangan kamu bermujadalah dengan ahlul kitab kecuali dengan cara yang ihsan, cara yang baik. Illa alladzina zalamu minhum, kecualilah dengan orang yang zalim, maknanya mereka berdialog untuk mencari kemenangan, untuk bukan cari kebenaran. Nah, kita di dalam berdakwah kita berpegang dengan kebenaran dan menyebarkan kebenaran, mengajak orang pada kebenaran, bukan mengajak dan memperjuangkan yang dianggap benar. Nah, beza itu antara yang benar dengan yang dianggap benar. So dakwah ini da'watun ilal haqq, kepada yang benar, ila tauhidillah, ila ibadatillah wahdahu la syarikalah, bukan yang dianggap benar. Jadi itu antara pengajaran baginda sallallahu alaihi wasallam, berdialog dengan mereka, discussion. Dan ingat, waktu itu dialognya itu berlaku dalam Masjid Nabawi. Sebab Masjid Rasul waktu itu berfungsi sebagai office, center of community. Jadi boleh saja orang non-muslim masuk ke dalam masjid. Okay. Kenapa harus sensitif? Okay. Nah, begitulah kita ketiadaan ilmu dan kepahamannya, hingga akhirnya menjadikan orang lain jauh. Karena kita tidak pernah bermujadalah. Bermujadalah tidak ada, yang ada muzaharah, yakni terus bergaduh. Ini diperlukan tadi basirah. Dan ini dalam konteks dakwah, metodologi dakwah itu satu skill ya. Sebab mungkin seseorang tahu konten dakwah, tapi kadang-kadang salah satu di antara berbagai faktor kegagalan dakwah ialah sebetulnya dari da'inya itu sendiri, pendakwahnya. Dia kaku, dia emosional, dia tidak mampu. Maka itu berdakwah, menyampaikan risalah ini perlu kepada skill tertentu. Dia ada approach yang berbeza. Perbezaan approach itu mengikut perbezaan mad'u, orang yang menjadi sasaran itu, sasaran dakwah. Ada mad'u yang mudah, bila dijelaskan, diterangkan, dia mudah menerima, itu bil hikmah. Ada mad'u yang kedua, dia takkan dengar, takkan ikut, unless by example. Disebut dakwah bil hal. Kalau yang pertama itu dakwah bil lisan. Yang kedua dakwah bil hal, by example. Nah, ada jenis mad'u yang sentiasa dia tidak akan puas akalnya unless dengan proof and evidence. Nah, ada jenis mad'u yang selalu dia akan bermujadalah. Nah, seorang da'i dia harus mampu mengcater jenis mad'u seperti itu. Duduk bersama dengan cara-cara yang sudah tadi diterangkan. Nah, itu satu skill yang harus ada pada para duat. Dan tentu dia akan berubah sesuai dengan perubahan semasa atau zaman ya. Jadi itu antara lain dari sebab nuzul yang kita baca tadi. Walau kita ambil bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam menggunakan metodologi dialogue and discussion untuk membetulkan pandangan mereka yang salah tentang Isa alaihi salam, dan Rasulullah menggunakan di sini dalil akli, pertimbangan akal, bukan
yakni nas Al-Quran ataupun sunnah. Maka jadi lagi sekali di sini bahawa seorang dai mesti dia mampu ketika berdialog menggunakan dalil-dalil aqli. Okey. Kadang-kadang nas didahulukan, dalil naqli didahulukan daripada aqli. Maka kedua-duanya mesti diketahui antara naqli dan aqli. Okey, kedua-dua cara itu masnunah atau disunnahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hingga kan setelah dialog itu mereka mati kutu, orang Indonesia kata ya. Maknanya apa? Tidak boleh lagi berdialog dengan Rasul, habis modal dah. Cannot. Sama ada mereka akan menerima, tunduk pada kebenaran itu, atau mereka akan rebel. Ada dua saja jenis itu.